Assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ini kita ada trip memancing di Rumah Rakit Tokwan Kelang. Alright. Kawan-kawan ni tengah semangat. Tengah semangat. Semangat. Ekor kita pun dah tunggu tu. Saya akan update nanti lah dekat Rumah Rakit nanti. Alright, kita sudah bergerak ke Rumah Rakit. Tak jauh, dalam 5 minit ya. Habis lambat pun 10 minit ya. Ni bot ni pun saya suruh jalan pembelahan ni. Tak boleh laju, tergentak-tergentak, pinggang sakit. Kita ada pemancing pelapis ni, Junior Aris. Dengan harapan narik ikan daun baru. Apa target kali ni? Ikan apa target? Target ikan apa? Cakap 9. Oh. Target ikan jos tu. 9 okeylah. Kalau kau target belukang tadi, acik suruh kau balik. Ikan jos lah. Ini antara Rumah Rakit dia lah yang ada kat sini. Ini Rumah Rakit Alung, ada dalam 3 biji. Dan kita nak pergi depan sikit Rumah Rakit Tokwan yang baru punya. Pertama kali nak rasmi. Yang lain-lain semua dah rasa dah ni. Alright. Okey, kita dah sampai Rumah Rakit Tokwan. Alhamdulillah. Banyak kayu-kayu hari tu. Mana kayu banyak? Tu. Tanda banyak abang eh. Ini dia Rumah Rakit ala-ala kafe Tok Wan. Tangan jaga eh. Tu ada biawak kat bawah tu, nampak? Kalau kolong nampak? Besar. Alright. Rumah Rakit Tok Wan yang dinanti-nantikan. Yes. Alright, jom kita check dulu Rumah Rakit Tok Wan yang baru ni. Teruskan mancing dah lepas ni. Target ikan apa saya? Target? Pari. Pari, alright. InsyaAllah. Oh, fish on. Fish on. Terlepas. Lepas ke ada? Fish on. Oh, gerut. Gerut. Lesson pertama. Lama. Ikan kedua, gelama. Ikan kedua. Wah, wow, macam petai lah mancing. Hebat. Macam petai lah. Okay, aktiviti mencari kupang. Makanan dah kehabisan. Sayang. Dua ekor. RM1. Wah, banyak kah? RM2, bang. Ha? Wah. Ya, dapat. Yes. Makanan malam. Kena pandai survive ya. Kena
tenang. Banyak. Korek lagi. Dekat sekilo dah ni, Good. Gejap. Mari kita lihat. Wah, sudah rebus, bau dia. Oh, dah terbuka. Dap. Berbelit-belit. Satu, dua, tiga. Aduh. Strike off camera lah. Aduh, ikan apa ni? Strike off camera lah. Konyum. Aduh. Macam mana dia makan tu? Udang. Lepas tu dia njut tadi bunyi teres. Dah, itu je. Lepas tu tali kendur je. Janaha. Yeah. Janaha. Ah, matai lah nah. Ah, bol. Dik. Panjang. Alamak. Aduh, panjang. Panjang, dia tak besar. Rumah. Dalam ni. Kecil-kecil. Aduh. jenak lah ikan seli ada tanda tu. Ikan seli. Seli. Bau nak pergi mancing ke seli? Kita tengah mancing ni.